Abuh. Tengoklah budak ni nak sokong pula. Doi. Ingat kau ringan kan tu kan? Tak mentang birthday. Kau main lagi. Ha? Main lagi. Eh, dapat dah. Janganlah nak dia nak lawan. Lawan satu kot. Dia nak main sampai. Abu. Ada. Eh, dah lambai dah. Ayo. Wah. Kau main yang paling bau sekali. Hero kita yang kecil ni tidur. Agus ni. Nak bagi tengok ikan tidur lah. Wah, nak main tu. Hai. Let's go. Mandilah. Kejap aku. Mana penguin? Aduh.
penguin ke panda aku tak tahu lah. Beruang. Beruang. Beruang kutub. Tidur. Mana sekarang? Bro, oi. Can you look at the camera for a while? Tengah rekod, tengah rekod. Pisang kau tak? Awak tak nampak macam haiwan, awak nampak macam pisang. Eh? Bangun. Jadi ya. Dia ingat bapak dia kerja cop duit. Ha tu. Yang ni, jom. Abubu. Kenapa lagi? Abu masuk jom. Okey. Nampak. Nampak. Okey. Belum lagi. Awal tu main. Belum nak minum air dulu. Member nak tiup ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Norman. Happy birthday to you. Adios, adios sama Ben. Adios. Jangan kuat. Dekat sangat. Jangan tercium. Ha, lagi. Ini saya terbakar bukan. Kau buat ayah dia kat sana. Lagi. Okey, potong. Saya teruskan, jangan gerak. Teruskan. Satu lagi. Macam mana main? Dah tak ada apa sangat lah hari ni. Dari pagi tadi pergi Dobby, makan and then terus pergi ke JT lepas pulangkan van. Maka berakhirlah. Okay, saya yang kata-kata akhir.
ada kata-kata akhir, penat. Penat. Lepas ni kita turun balik. InsyaAllah sampai rumah dalam pukul 1-2 pagi lah. Ya.